86 sekatan jalan raya di seluruh negara dan melakukan pemeriksaan ke atas 546,553 kenderaan. Sebanyak 49,394 pemeriksaan mengejut telah diadakan di seluruh negara dan sebanyak 6,702 premis telah diperiksa oleh pihak berkuasa. PDRM telah menahan seramai 1,374 individu kerana engkar kepada PKP yang merangkumi 931 individu dikenakan kompaun RM1,000 manakala seramai 418 individu direman dan 25 individu dijamin polis. Semalam juga sebanyak 427, 427 individu telah dituduh di mahkamah di atas kesalahan mengengkari PKP. Jumlah tangkapan kumulatif engkar PKP sehingga 13 April 2020 iaitu semalam adalah seramai 9,090 individu dan jumlah keseluruhan kompaun yang dikeluarkan adalah 4,036. Besok PKP ketiga akan dilaksanakan. Saya percaya expectation rakyat kepada tindakan polis adalah tindakan yang lebih keras dan tegas. Kita lihat seolah-olah rakyat seolah-olah tidak peduli ataupun tidak takut kepada undang-undang yang kita ada pada hari ini. Mungkin satu ribu tidak dianggap begitu tinggi untuk menakutkan mereka yang terus engkar kepada PKP ini. Oleh itu, kita telah bersetuju bahawa pihak polis mulai besok tidak lagi memberikan tumpuan kepada kompaun. Mulai besok, sesiapa yang ditahan akan direman ataupun dan dihadapkan ke mahkamah. Biarlah mahkamah yang memutuskan kerana berdasarkan Seksyen 24 Akta 342 Akta Akta 342, 342 ya atau 432 saya hampir. Akta 342 bahawa mahkamah boleh menghukum mereka tidak lebih daripada 2 tahun penjara. Dan kesalahan seterusnya 5 tahun penjara. Jadi kita menganggap biarlah selepas ini mahkamah yang menentukan hukuman yang lebih berat dikenakan terhadap mereka yang ingkar ini. isu fake news ini ataupun berita palsu ini terus berleluasa. PDRM dan SKMM telah membuka 217 kertas siasatan berhubung penyebaran berita palsu COVID-19 sebanyak 162 masih dalam siasatan. Manakala 23 sudah pun dituduh di mahkamah. Dan empat di antaranya telah pun mengaku salah. Saya ingin memberikan ingatan. Ya. Saya tak nak sebut amaran. Tetapi saya ingin memberikan ingatan. Selepas posting dikeluarkan. Walaupun memadamkannya. Pihak polis masih boleh terus melakukan siasatan dan mengambil tindakan undang-undang untuk menghadapkan mereka ke mahkamah dan sebagainya. Kita dengar baru-baru ini ada seorang individu yang mengeluarkan berita palsu terlepas itu memadamkan meminta maaf dan memadamkan tetapi saya dipahamkan pihak polis juga memanggil individu tersebut untuk disoal siasat Jangan fikir, keluar, minta maaf, padam. Itu tidak menyelesaikan masalah kerana tindakan masih boleh diteruskan. Dan pihak polis akan meneruskan tindakan kepada sesiapa saja. Tak kira sama ada melalui media sosial, portal media dan sebagainya. Jika perkara ini berlaku, pihak polis tidak akan berkompromi. Jadi sekali lagi lah, saya memohon tolong Jangan lakukan perkara yang boleh menyusahkan diri sendiri yang akhirnya akan ditanggung oleh diri sendiri. Sanitasi awam Ops Sanitasi Awam di bawah Kawal Selia KPKT sejak 30 Mac 2020 telah melakukan 1701 operasi sanitasi di 97 zon termasuk 26 zon merah. Antara kawasan yang disanitasi adalah 1,203 bangunan kerajaan, 701 tempat awam, 763 pusat perniagaan dan 139 pasaraya. Kesemua zon merah di seluruh negara telah pun selesai disanitasi. Operasi akan diteruskan di kawasan-kawasan yang diputuskan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia melalui pejabat kesihatan daerah. Keutamaan tentu saja akan diberikan kepada kawasan zon merah dan zon kuning dan lokaliti kes berdasarkan bilangan kes COVID positif terkini. Semalam sebanyak 174 operasi sanitasi yang meliputi 70 zon di 12 negeri termasuk 37 di Johor, 21 kawasan di Terengganu yang mana sebanyak 141 bangunan kerajaan, 63 tempat awam, 61 pusat perniagaan dan 15 pasar raya telah disanitasi. Semalam juga sebanyak sembilan kawasan guna sama, skim serata, kos rendah dan sederhana rendah zon merah di Selangor telah disanitasi menjadikan jumlah keseluruhan 35 kawasan guna sama zon merah di Selangor telah pun selesai disanitasi. Saya juga ingin menyebut tentang secara ringkas tentang pusat kuarantin. Setakat semalam sebanyak 176 Pusat kuarantin telah beroperasi berbanding 174 pada hari sebelumnya yang mana 13528 individu sedang menjalani proses sanitasi proses kuarantin wajib semalam seramai 593 orang rakyat Malaysia telah pulang ke tanah air dan telah pun di kuarantin secara wajib dari segi keperluan barangan asas dan harga barangan. KPDN HEP ataupun Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna sentiasa memantau bekalan dan harga 25 barang keperluan harian sepanjang, sepanjang tempoh PKP berkuat kuasa bagi memastikan tiada kenaikan harga dan bekalan mencukupi. Antara barang yang dipantau termasuklah barang makanan kering seperti gula, minyak masak, beras dan sebagainya. Begitu juga dengan barangan segar seperti ayam, sayur-sayuran, telur, bawang dan sebagainya. Begitulah juga dengan barangan kebersihan seperti toping muka, hand sanitizer, lamping bayi dan lain-lain. Semalam penguatkuasa KPDN HEP telah membuat pemantauan harian di 1,133 pemeriksaan premis perniagaan termasuk 844 peruncit, 260 di peringkat pemborongan dan 29, 29 pengilang. Ingin sekali lagi saya menegaskan bahawa bekalan makanan keperluan asas harian adalah mencukupi. Jadi tiada apa yang perlu dibimbangkan. Walaupun besok bermulanya PKP 3. Saya telah pun mengumumkan bahawa KPDN HEP akan memperkenalkan skim kawalan harga maksimum untuk PKP ini. Jadi saya ingin maklumkan bahawa KPDN HEP bermula besok akan menguatkuasakan skim harga maksimum PKP iaitu khusus untuk PKP bermula besok hingga 28 April 2020 yang akan memastikan harga, 12 harga barangan keperluan harian dapat dikawal harganya dan juga dipastikan bekalannya mencukupi iaitu termasuklah ayam, telur ayam dan sebagainya yang besok saya kira Kabinet HP akan mengumumkan secara lebih detail lagi. Semalam di saya ditanya semalam ya di sini tentang PKPD. Ya, ada sekarang ni kita ada empat PKPD. Iaitu Lulangan, Sempang, Sempang Renggam, uh, di Menara City One dan juga Selangor Mansion dan Melayan Mansion. Bagi Sungai Lui, iaitu di PKPD Batu 21 hingga 23 Sungai Lui, Hulu Langat. Hari ini merupakan tarikh akhir PKPD ini dilaksanakan. Dan saya ingin memaklumkan bahawa atas nasihat Menteri Kesihatan, PKPD Hulu Langat ditamatkan. Kecuali, kecuali ditamatkan kecuali Maha Tahfiz An-Nabawiyah dan sebuah rumah di Batu 23 Kampung Paya Lebar Sungai Lui dilanjutkan PKPD sehingga 28 April 2020. Bermakna kampung-kampung ada tujuh perkampungan termasuk tujuh perkampungan Melayu termasuk juga dua lagi perkampungan orang asli ditamatkan dari segi kawalan yang diperketatkan ini. Kecuali mahat tafiz yang saya sebutkan dan sebuah rumah saja kerana masih lagi ada kes-kes. ya. -kes. Bagi PKPD di kampung Datuk Ibrahim Majid dan bandar baru Datuk Ibrahim Majid di Simpang Renggam Keluang Johor. Kedua-dua ini dilanjutkan lagi tempoh kawalan yang diperketatkan ini sehingga ke 28 April kerana berlakunya penambahan kes positif COVID-19 di kalangan penduduk di kampung-kampung tersebut. Manakala di PKPD ketiga iaitu yang melibatkan Menara City One di Jalan Munshi Abdullah dan PKPD 4 di Selangor Mansion dan Melayan Mansion di Jalan Masjid India juga turut dilanjutkan tempoh kawalan diperketatkan ini sehingga 28 April 2020 kerana peningkatan kes positif di kalangan pengundi mereka. Kerajaan juga hari ini di atas nasihat Menteri Kesihatan telah memutuskan untuk melaksanakan arahan PKP diperketatkan yang kelima di kawasan Masjid India dan kawasan-kawasan yang sekitar dengannya. Ini termasuklah di Jalan Munshi Abdullah, Jalan Danwangi, Jalan Tuan Ku Abdul Rahman, Jalan Tun Perak, Jalan Melaka dan Jalan Ampang di sekitar Masjid India, kawasan Masjid India. Dan akan berkuat kuasa mulai 14 April 2020 sehingga 28 April. Dan SOP-nya sama saja dengan SOP di PKPD 1, 2, 3 dan 4. Jadi itu sajalah untuk hari ini. Terima kasih sekali lagi. Seperti biasa, pesanan saya terus tinggal di rumah bagi memastikan keselamatan diri, keluarga dan seluruh masyarakat sekitar. Stay home. Stay safe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soalan. Uh, Datuk Sri, berkenaan dengan rakyat kita di Singapura, uh, adakah uh, kerajaan sudah mendapat bilangan berapa yang akan balik ke Malaysia dan dalam masa sama adakah kerajaan akan menghalang mereka daripada pulang sebentar sebab kes COVID di Singapura naik mendadak semalam sehingga 386 kes? Dasar kita pada hari ini kita tidak menyekat rakyat kita untuk pulang ke negara kita. Seperti kita tahu ramai rakyat kita daripada India yang terkandas kita juga membawa mereka pulang. Ya, tetapi syaratnya mana-mana rakyat kita yang pulang dari luar negara kita akan korentinkan mereka secara wajib termasuklah daripada mana-mana sekalipun termasuk Singapura setakat hari ini. Setakat hari ini kita lihat bahawa tidak ramai rakyat kita yang masuk ke Tambak Johor, ke JB, ke JB melalui yang datangnya dari Singapura. Tidak ramai. Walaupun angka harian menunjukkan kemasukan daripada Singapura lebih kurang ...1,900 sehingga 2,000 satu hari... ...tetapi 90% daripada kemasukan itu adalah melalui... Uh, ...mereka yang terlibat dengan perkhidmatan logistik ini... ...iaitu yang menghantar uh, barangan segar... ...daripada Malaysia ke Singapura dan sebagainya. Yang benar-benar rakyat kita yang balik adalah... ...lebih kurang 10% saja iaitu lebih kurang 200 saja satu hari. Setakat hari ini mereka yang balik daripada Singapura dibuat saringan kesihatan dan mereka juga di kuarantin di pusat pusat kuarantin yang telah pun diwujudkan oleh kerajaan. Di Singapura walaupun ada partial lockdown ataupun uh, uh, pergerakan terhad tetapi tidak keseluruhan ya dia masih lagi beberapa industri di yang essential yang keperluan asas masih dibuka. Services, perkhidmatan untuk keperluan asas masih dibuka. Dan ramai rakyat kita yang masih bekerja. Dan kajian Singapura masih lagi seperti yang kita persetujui bersama. Rakyat kita yang tinggal di Singapura masih lagi diberikan tempat tinggal dan makanan, elaun makanan masih lagi diberikan. Jadi setakat hari ini kita tidak nampak kemasukan yang ramai daripada Singapura ke Malaysia melalui JB. Tapi kita bersedia ke arah jika ada kemasukan yang lebih besar. Oleh pun seperti saya sebutkan, Kementerian Sumber Manusia berbincang telah pun berunding dengan Kementerian Sumber Manusia Singapura supaya jika nak dibenarkan pekerja-pekerja daripada Malaysia pulang ke Malaysia tetapi ianya akan dilakukan secara berperingkat. Kalau katakan sekarang ni ada 20000 pekerja kita di Singapura yang nak balik. Mungkin kita akan kita akan manage mereka dari segi kemasukan tu, mungkin kita buat secara berperingkat mungkin 300, 250 atau 300 satu hari supaya kita boleh Uh, bersedia dari segi uh, tepat untuk pusat kuarantin dan sebagainya. Ya, yeah, jadi setakat hari ini tidak ada kemasukan besar-besaran lagi daripada Singapura kerana kita percaya mereka masih lagi bekerja di Singapura. Okey. Ada lagi? Selamat tengah hari ya Datuk Sri. Selamat tengah hari. Berkenaan kenderaan di atas jalan raya ya semakin meningkat seolah-olah PKP sudah tamat sehingga ada warganet yang mengeluh PKP ini sudah ibarat ke laut. So saya ada dua soalan di sini ya Dato' Sri. Okey, adakah strategi sekatan jalan raya akan diubah ataupun ditambah pada PKP fasa ketiga ini? Um, seperti semalam di Bandar Seremban banyak kereta. So soalan kedua, Adakah ini kerana sektor-sektor yang dibenarkan beroperasi sebelum ini sudah memulakan perkhidmatan ataupun kesedaran rakyat itu terhadap PKP menurun. Terima kasih. Saya dimaklumkan oleh pihak PDRM bahawa semalam ramai keluar dan sebagainya itu betul. Ya. Itu memang benar. Ramai daripada kebiasaan. Ya, kebiasaan sebab saya dipahamkan ramai yang pergi ke bank untuk mengeluarkan wang mereka kerana untuk apa ni mengeluarkan wang mereka daripada bantuan BPN eh, yang diberikan oleh kerajaan. Jadi ramai yang keluar. Eh, kita kata cek secara online. Tetapi mungkin ramai terutama jadi luar-luar bandar dan sebagainya tidak menggunakan online untuk cek nama mereka ada di dalam senarai atau tidak dan sebagainya ramai yang keluar sendiri keluar sendiri jadi sebab itulah pihak polis bersetuju bahawa pematuhan itu masih lagi tidak sampai ke tahap yang kita sasarkan ya, jadi ramai lagi yang agaknya dah lupa ataupun sengaja lupa masih lagi keluar seperti biasa jadi sebab itulah saya dah sebutkan daripada permulaan PC saya hari ini bahawa pihak polis tidak akan berkompromi dengan hanya memberikan kompaun tetapi kita akan hadapkan mereka ke mahkamah. Saya ingin ingatkan kalau dihadapkan ke mahkamah mungkin mereka akan direman. Mungkin akan berada di dalam lokap untuk satu atau dua hari. Jadi tidak lagi sekarang offer compound mereka balik mereka boleh bayar dalam masa dua minggu seribu dan saya, saya percaya anggapan daripada rakyat kita seperti kita dapat saman kesalahan kereta kita lah setengah tu terus tak bayar sampai bila-bila dia kata tak apalah tunggulah warren tangkap keluar dan sebagainya akhir tak ada apa-apa tetapi kali ini berbeza ya kali ini berbeza kerana ramai yang kata dia, dia tak takut pada compound, okey. Insya-Allah mulai besok tidak ada kompromi lagi dari segi itu dan kita akan tuduh mereka ke di mahkamah. Kita akan ambil tindakan lebih keras daripada compound. Jadi kita harap mulai besok dan lusa keadaan reda dan rakyat mematuhi setiap arahan yang dikeluarkan oleh kerajaan. Soalan? Assalamualaikum Datuk Seri, saya Roslyn dari Bernama. Baik, Datuk Seri, memasuki fasa ketiga PKP esok, persoalan saya, akan adakah SOP baharu yang lebih ketat terutamanya di kawasan Zon Merah kerana bukan semua Zon Merah diklasifikasikan sebagai PKPD. Soalan saya yang kedua, semalam diumumkan semua bentuk bazar Ramadan tidak dibenarkan beroperasi tahun ini. Adakah ini termasuk dengan e-bazar? Mohon penjelasan Datuk Seri. Ya, uh, dari segi SOP dan sebagainya, setakat hari ini kita sebenarnya sudah pun ketat SOP. Ya, setakat hari ini, misalnya dari segi uh, apa nama pasar dan sebagainya, pasaraya dan sebagainya, kita tahap Hadkan dari segi waktu peniagaan, kita kita laksanakan uh, apa nama ni safe distancing apa nama? Uh, social distancing, social distancing, penjarakan sosial dan sebagainya kita dah ada SOP itu sebut dan ramai yang dah mengikut. Cuma yang banyak isu sekarang ini yang keluar, yang ramai keluar saja. Dan sebenarnya beberapa SOP yang lebih ketat juga telah pun kita cadangkan. Walau bagaimanapun uh, seperti yang saya sentiasa sebut pandangan daripada Kementerian Kesihatan juga kita perlukan dan pandangan daripada pihak polis juga kita perlukan. Dan penambahan uh, SJR ataupun Sekatan Jalan Raya saya percaya akan di, kita akan menambahkan lagi, lebih banyak lagi supaya dapat kita kawal pergerakan. Yang seterusnya dari segi soalan kedua tadi, Bazar Ramadan. Seperti diumumkan semalam, Bazar Ramadan tidak dibenarkan di seluruh negara. Dari segi E E bazar Apa yang dicadangkan nanti Akan dibincangkan di dalam Kabinet saya percaya besok Kita akan bincang di dalam kabinet Sebab ada berpandangan E bazar E, e yang dibenarkan adalah Pesan Dan dihantar Delivery Pesan untuk penghantaran Ada yang berpandangan Pesan dan pick up di bazar Ramadan mungkin juga boleh menyebabkan berlaku pergerakan yang ramai. Jadi walaupun E, walaupun kita order melalui E, tetapi kalau physically kita kena pergi pick up barang tu di bazar Ramadan, juga itu boleh menyebabkan berlaku kesesakan dan pergerakan yang begitu ramai. The ideanya adalah supaya rakyat tidak boleh memberikan alasan untuk keluar. Ya. Kalau ada saja tempat untuk pick up beli barang dan sebagainya, akhirnya pihak polis yang mengalami kesukaran. Sebab apabila sampai ke tempat sekatan jalan raya, mereka beri alasan saya dah order barang, nak pergi pick up. Jadi semua orang akan menggunakan alasan yang sama, jadi semua orang akan keluar. Jadi terlampau banyak alasan-alasan yang mereka boleh keluar. Jadi sebab itulah kita cuba untuk mengurangkan alasan-alasan seperti ini. Saya percaya, insya Allah besok mungkin kita akan bangkitkan di dalam uh, mesyuarat kabinet dan kita akan tentukan apa yang boleh dan apa yang tidak boleh. Datuk Sri, uh, cuma nak uh, clarify, klarifikasi tentang yang compound RM1,000 dan juga uh, arahan reman itu, jadi bermula esok adakah kompaun itu memang tidak akan lagi dikuatkuasakan sesiapa yang ingkar arahan PKP misalnya keluar di tengah jalan akan terus dikenakan reman ataupun bagaimana penentuan supaya ada orang yang masih akan kena kompaun ataupun semua akan kena reman um, kita memberikan budi bicara kepada polis ya. ada kes-kes tertentu ya mungkin pihak polis gunakan budi bicara ya mungkin tak perlu sampai ke tahap bawa ke uh, mahkamah dan sebagainya. Jadi kita berikan kepada kuasa kepada pihak polis untuk menentukan. Tetapi tumpuannya, fokusnya maknanya tumpuan kita kalau dulu kita nak beri kompaun tetapi sekarang ni kita tidak lagi meletakkan itu sebagai uh, utamanya. Ya sebab akhirnya kalau terlalu ramai yang kena kompaun pun mereka akan dibawa ke balai polis dan sebagainya. Jadi lebih merumitkan kerja pihak polis dan sebagainya. Dan lagi pun orang tak takut. Nampak gayanya dah 900 lebih dah semakin hari semakin meningkat dia punya jumlah yang di Jadi sebab itulah kita putuskan tadi, keutamaan kita adalah bawa mereka ke mahkamah, diadili oleh mahkamah dan hakim boleh memutuskan apa sama ada kedenda ataupun penjara sekalipun. Okey. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.